3B eh. 3E teachers. E ya, bukan B ya. 3E ya. Okey. 3E ya. Okey, soalan 3E. Ini ya. So, kalau jenis ini, kamu nampak ada dua kali lebih kecil punya. Maksudnya, graf kita mesti ada dua garis punya. Okay? So, dia ialah jenis yang ada dua garis punya. So, satu dia sudah bagi kita kosong. Kita senang tahulah. So, ini ialah kosong. Okay? Lepas tu, kalau kamu tengok, satu ialah kosong. Satu letak di sebelah sini. So, dia sepatutnya di sinilah. Okay? So, bila kamu sambung dua garis ini, inilah kawasan beloret yang dimasukkan oleh dia 0.1368. Okay. So, kalau kawasan beloret kita di tempat ini, kita tak boleh baca daripada sifil. Okay, sifil baca kawasan mana? Hijau ini, kuning ini, kawasan beloret ini ataupun gabungan mana-mana satu? Kuning. Nah, sifir akan baca kawasan kuning ini. So, kamu kena fikirkanlah berapa kepalan kalian dia kalau kawasan beloret itu ialah 0.1368. Nah, berapa? Jumlah semua luas ini ialah 1. Kawasan beloret itu 0.1368. Kawasan kuning itu sepatutnya berapa? Atau kawasan hijau itu sepatutnya berapa? Mana tu you tahu? Yang hijau 0.5. Yang hijau itu 0.5. Itu 0.3632. 3632. Mana dapat? 0.5 tolak 0.1368. Okay, so kalau sini sudah 0.5, maksudnya separuh lagi ialah 0.5, kawasan ini 0.5. So kita buatlah 0.5 tolak 0.1368, dapatlah bawah ini. So kamu salah nombor ini kah ceritanya? Sepatutnya kamu baca sini 0.3632. Ah, saya tersalah yang tu. Okay. So, dia gambar raja ini walaupun tak ada markah, tapi dia, bila kamu boleh lukis, dia bagi gambaran yang jelas. Nombor apa yang sepatutnya kita kena baca dalam sifil. Ingat deh, sifil selalu baca yang sebelah, cikgu cakap kanan, saya pun tak tahu you punya kiri kanan sudah. Okay, sebelah sini punya, lebih besar punya. Sebelah sebelah kanan lah, saya sebelah kanan lah. Kamu tak tahu sebelah mana. Okay? Okay? So, kamu tak ada kalkulator putih, tak ada masalah. Kalkulator putih dia kacau sikit, dia sebelah kiri. So, kamu kalkulator hitam, so memang tak ada masalah lah. Kamu pakai sifir, kemudian baca yang sebelah kanan. Eh, boleh ya? Ada lagi soalan apa-apa nak terang, nak saya terangkan? Okay. Kalau tak ada, cikgu balik kepada ini yang kita sudah buat semalam. Tapi cikgu nak go through cepat. Lepas tu, semalam cikgu suruh kamu liftkan. Tapi sebenarnya kalkulator hitam boleh semak. Tapi beza ni ialah kalkulator putih, saya type soalan, dia bagi jawapan. So kita semak dengan jawapan kita sama dah dengan jawapan kalkulator. Kalau kalkulator hitam, dia boleh buat. Tapi dia dengan syaratnya ialah kamu sudah tahu jawapan, kamu setakat nak semak aja. Jawapan itu betul salah. Kalkulator tak mampu bagi, kalkulator hitam, dia tak mampu bagi kamu jawapan yang betul. Tapi dia boleh semak jawapan. Mana kalkulator hitam? Eh, kamu boleh semak jawapan dengan kalkulator hitam eh. Okey, nak dengan cepatnya kan kamu tengok empat contoh yang cikgu senarai itu. Okey, bawah itu ada graf ABCD. So mana satu ialah mana satu punya. Okey, katakan ini A, ini B, ini C, ini D. Soalan pertama maksud saya soalan pertama inilah ya 1 2 3 4. Okey, soalan pertama graf mana? Lepet kecil, kawasan loret dia kurang daripada 0.5. So, mana? Eh, kamu baru 6 orang je lah. Oh, ramai.
Eh, bukan enam orang. Ha? Eja. Okey. Okay, soalan kedua. Eh, sorry, saya lupa tukar soalan. Sama dengan soalan pertama. Eh. Okey, ini. D. Okey, D. Eh. Kawasan kecil tapi nak lebih besar, so di sebelah kanan. Okay, soalan tiga. C. Kawasan lebih besar tapi nak di sebelah kiri. One by one lah. So kita tengok soalan pertama. Okay, semalam sebenarnya silap saya. Jadi aku tak sepatutnya pakai X. Aku sepatutnya pakai Z. Sebab ini normal piawai. Kalau normal piawai, eloknya cikgu pakai Z. Eh. So graf ini maksudnya inilah tempat K. Dan kita tahu, kita tahu nanti jawapan kita akan bernilai. Oh lama, rupanya tak boleh letak dalam tu. Okay, kejap. Ah, kalau habis semua. Dah. Okay. Balik soalan pertama. Eh. So, sepatutnya cikgu pakai Z lah. Macam apa cikgu tulis hari ini. Eh. Tidak patut gunakan X eh, sebab dia normal PY. Eh. So, inilah tempat K. Inilah yang kawasan maksudnya 0.427. Eh. Inilah K. Inilah tempat 0.427. Inilah K dan ini 0.641. Inilah K, inilah 0.641. So antara 1, 2, 3, 4, yang mana 1 K penilai negatif? 1 dengan 4. Okay, 1 dengan 4. Yang mana satu boleh terus baca daripada sifir? Yang kedua. Yang kedua eh. So kita baca 0.427. Mouse mana pergi? Okey, oh ya, salah lagi. Okey, 0.427. 0.42. Alam. 0.427. Jumpa di mana? 0.4286. Okey, 0.4286. Okey, kalau 0.4286 maksudnya kita lebih 16. Ada tak? Ada. Ada. Okay. So jawapan kita 0.1 8 4. Okay. So kita dapat jawapan 0.184 lah. Okay. Inilah nilai K kita. Eh. Okay. So, yang mana satu, kita pun baca 0.427 dalam sifir nanti. Yang pertama. Ah, yang pertama. Hanya beza kali ini, jawapan itu kita bubuh negatif 0.184. Boleh? Okay. So, kita pergi kepada soalan ketiga. So sepatutnya dalam
Dalam sifil saya kena baca nilai apa? Saya bukan baca 0.641, saya sepatutnya baca 1 tolak. sepatutnya baca 1.0641, iaitu 0.359, betul? Betul? Ha? Betul? Kira menu ni, betul? Ha? Okey, 0.359. Okey, tengok bawah kelas semula. Kita nak cari 0.359 eh. 0.359. Okey, cari. Kosong point tiga lima sembilan empat. Okey, 0.394 maksudnya kita lebih 4. 4, ada tak? Ada. Ada, okey. So, jawapan kita? 0.3 6 1. 0.361 eh, 0.361. So kita dapat 0.361. Memang positif kita akan tulislah eh, 361. So untuk contoh yang keempat, bergeraklah. Kosong point 361 eh. Okay. Nombor yang keempat. Negatif. Nah, kita akan baca juga. Okay. Kita akan baca juga sini kawasan ini 0.359. Tapi jawapan itu kita kena bubuh negatif. Okay. Eh? So sekarang keluarkan kalkulator hitam kamu. Cikgu ajar kamu macam mana semak dengan jawapan eh. Dengan kalkulator. Nota dia. Okay. So, untuk cashier 570 punya. So, step pertama ni. Step pertama ini. Kamu tekan mod sehingga kamu jumpa SD. Jumpa? Jumpa. Okay. Dia satu kan? So, kamu tekan satu. Dah? Okay, yeah. So dah di atas screen itu awak nampak SD itu. Ada? Ada? Okay, yeah. Sekarang cuba cari ini. D-I-S-T-R-I. Distribution. Warna warna orange. Nah, cari mana dia? Warna orange ke warna kuning? Ada kan nombor tiga itu. Ah ya, ada dekat nombor tiga tu. Jumpa semua orang. So dia warna macam itu, macam mana nak tekan? Shift. Nah, kamu tekanlah shift 3 eh. Okey, cikgu ada tulis situ eh shift 3. Tapi cikgu harap kamu bukan hafal shift 3 sebab nanti model kalkulator tukar kamu tak reti buat pula. Okay, sebenarnya yang kita nak ialah distribution lah. Distribution dalam BM taburan. Boleh? So bila kamu tekan, screen kamu nampak ini tak? Kamu bila kamu tekan shift 3, kamu nampak tak P kurungan Q kurungan A kurungan dan satu lagi hujung kita tak pakai. Nampak benda tu? Nampak. Okay. So cikgu terangkan maksudnya eh. Untuk P kurungan, dia maksudnya dia untuk settle gambar raja yang berada, yang kawasan lorek di sebelah kiri punya. Dia tak kisah positif ataupun negatif. Janji dia di sebelah kiri. Okay. Yang A punya duluan, yang A punya ialah kawasan belorek kita di sebelah kanan. Boleh? Sama macam susunan dalam skrin lah. P di kiri, A di kanan. Nah, hafal pun tak, bukan susah sangat. Okay. P di kiri, A di kanan. Q cikgu nanti ya. Boleh? Okay. Kita balik kepada tadi yang kita sudah ada jawapan punya. Okey, so contohnya untuk contoh pertama, cikgu sepatutnya pakai P ke pakai A? Pakai P. Lorek saya di
Kalau kamu bayangkan, cikgu letak kalkulator betul-betul di antara dua. Cikgu letak kalkulator saya di sini. Senang. Okey, awak nampak P ini, Q ini, R ini. So, tengok saja. Kamu punya kawasan lorek ini, okay? Kamu bayangkan inilah graf kamu. Kamu punya kawasan berlorek di sebelah sini ke di sebelah sini? P punya ke R punya? Punya. P punya. So, apa yang kamu buat ialah, so, kamu pilih satu lah supaya keluar P kurungan dalam skrin kamu. Sudah? Okey, lepas tu kamu tag jawapan kamu. Negatif 0.1184. Okey. 0.184, sorry, negatif kena tekan eh. Negatif 0.184. Kamu nak tutup tak tutup kurungan sebenarnya tak apa eh. Tapi nak cantik tutuplah. Okey, tak sebenarnya tak tutup kurungan pun okey aja. Kamu tekan sama dengan. Boleh tak kamu dapat jawapan 0.427? Dapat je. Dapat. So maksudnya jawapan kamu adalah betul. Okey. So kalkulator hitam dia tidak boleh bagi jawapan kepada kamu, tapi sekurang-kurangnya dia boleh menolong semak jawapan. Boleh ya? Okey. So kita tengok soalan kedua tu. P ke A? A tengok letak berlorek tu di kiri ke di kanan? Okey, di kanan A. Okey. Ah, so kali ini kamu panggil shift 3 balik supaya keluar lagi PQR tu. Ah, kali ini awak pilih R punya. Okey, masukkan jawapan kamu 0.184. Boleh tak dapat 0.427? Boleh. Boleh. So dia tak ada masalah positif negatif ya bila kita pakai kalkulator. Yang pentingnya ialah sekarang rantau belorek itu di kiri ke di kanan. Eh, bila kita baca sifir, dia penting sebab kita kena tahu jawapan kita kena bubur negatif ke tak payah bubur negatif. Tapi bila kita sudah ada jawapan, kita nak semak tak apalah, ikut saja jawapan kamu kamu tekan. Eh, kalau dia tak bagi jawapan yang diberi oleh soalan, maksudnya cadangan kamu adalah salah. Tapi memang awak akan nampak situlah nilai dia bukan sebiji sebulat sama. Sebab ada melibatkan penghampiran. Ya? Okey, soalan tiga. P ke A? P. P sebab di kiri. Ya? So, masukkan jawapan kamu 0.361. Boleh tak dapat 0.641? Ini baru masuk. Mana cikgu? Okey, ini. Boleh dapat 0.641? Bila kamu masuk ini, boleh tak dapat ini? Dapat. 0.6409. Dapat 0.6409. Okay lah. Kalau awak hampirkan kepada tiga tempat perpuluhan sama dengan dia lah. Okay. Betul kan? Okay kan? Bukan ikut apa yang kita baca di sini tau. Soalan kita. Sebab sekarang kita nak semak jawapan saja. Okay? So pergi kepada contoh yang keempat. Kawasan lorek kita di sebelah kanan. So P ke A? R. Okay? So kamu pilih A punya. Sekali lagi dah kena shift 3 baru dia panggil keluar eh. Okay, A. Lepas tu kamu masukkan nombor itulah. Apa dia? Jawapan kamu. Negatif 0.361. Boleh tak dapat atas ni? Dapat di sini. Itu dia. Kamu walaupun tidak boleh gunakan kalkulator hitam untuk macam cikgu kalau bagi soalan kamu terus dapat jawapan, kamu tak mampu. Bukan kamu tak mampu lah, kalkulator hitam tak mampu. Tapi dia boleh, bila awak dapat jawapan, awak boleh semak. Kadang-kadang kamu kan dalam tengah fikir nak bubur negatif ke tak nak bubur negatif, nak bubur ke tak nak bubur. So tak payah risau di situ. Cuba pakai kalkulator. Kalau saya bubur negatif dengan saya tak bubur negatif, mana satu keluar jawapan tu? Pun tahulah mana satu betul. Eh, boleh ya? Okey, kita pergi kepada
contoh, apa yang kita belajar sebelum ini lagi. Okay. So, okay, sekali lagi cikgu bagi tiga graf di bawah itu A, B, C. Okay, yang mana satu untuk soalan pertama? Sorry. Okay, A, B, C. Mana satu untuk soalan pertama? Ini soalan pertama, ini kedua, ini ketiga. B. Okay. Kamu nampak kosong di sini. Kalau kosong di sini, graf salah satu garis dia memang kena di tengah-tengah lah. Okay. Kemudian K di kanan, maksudnya inilah kita akan pilih. Di mana kamu kena faham, inilah tempat kosong. Okay. Inilah tempat kosong, inilah tempat K, inilah yang dimasukkan 0.427. Ya? Okay. Soalan dua. A. Okay, soalan dua ialah A. Oh, tak nak bagi cikgu pilih. Ah, dia tak nak bagi cikgu jalan. So yang ketiga, negatif K sampai K. Maksudnya macam inilah, boleh? Ini semalam punya. Eh? Okay, so maksudnya dalam dari segi gambar aja, ini maksudnya, alamak. Okay, ini maksudnya K, ini maksudnya kosong, inilah tempat 0.427. Inilah negatif K, inilah K, inilah 0.641. Eh, boleh ya? Eh? Okay, kita tengok soalan pertama. Eh, jalan lagi. Eh, kosong. Okay. 0.641. So, adakah itulah kawasan Belore dia sama dengan Sifil? Ada tak mana-mana tu sama? Tak ada. Semua tak sama. Semua tak sama kan? Okay. Okay. So, ikut Sifil yang sepatutnya kita baca ialah kawasan mana? Kawasan berlorek kita, kawasan kuning, kawasan hijau untuk soalan pertama. Kawasan hijau. Okay, so kamu perlu tahulah berapa hijau. Kepalan kalian ini. Ya, hijau betul. Kita perlu tahulah berapa kepalan kalian ini. Macam mana nak cari? 1.0427. 0.5 tolak 0.5. Okey, 0.5 tolak eh. Sebab kita ambil separuh aja. Eh? Ataupun kamu boleh juga 1 tolak 0.5 tolak 0.427 pun boleh lah eh. So kamu dapat jawapan 0.073. 73. Okey. So untuk soalan kedua K tapi negatif. Ya. Kita akan baca kawasan kuning ini. So kita akan dapat nilai serupa macam dia. Tapi nanti jangan lupa jawapan dia ada negatif. Boleh? Ini jawapan tidak ada negatif. Okey, soalan tiga. Hijau. Kawasan hijau. Tapi kawasan hijau ini berapa? Oh, cikgu boleh buat 1.641 bagi 2. Sorry, semula. 1 tolak 0.641 bagi 2. Okey, betul lah eh. So, kita buat 1 tolak 0.61, so kita dapat 359. Tapi ini untuk kedua-dua kawasan kuning dan hijau itu, so kita bagi 2 lagi. So kita dapat 0.1788. Berapa? 98. Berapa? Tekan-tekan kakak kita.
95. 95, okey. Sorry. Okey, 95. So, lepas tu kita baca CV aja lah eh. Nadia, cikgu catat kejap. Kita nak baca 0.073 eh. 0.073. Ada tak? Okey, cari 0.073. Kejap, kejap, kejap. Kejap, cikgu move sikit. Okey. Mana cursor ni? Okey. 0.073. 0.0735. Okey. Sorry, apa dia? 0.0735. 0.0. Dekat mana? Atau cikgu Musa blur. Okey, ini eh. 0.0735. Ya. Yeah. So maksudnya kita lebih 5. 5. Ada? Ada 5? Tak ada. Paling dekat dengan dia? Tak ada. Baik dengan 6. Ada dua pilihan kan? So sesuka hati kamu. Kamu nak ambil 4 pun boleh, kamu nak ambil 6 pun boleh. Okey, cikgu ikut kamu nak 4 ke 6? 4. 4. 4. Okey. So jawapan kita 1.453. 1.453. Okey, balik ya. So kita dapatlah okey, K kita apa dia? Rupalah. 1.53. 1.453. 53. Okey. Okey, beza ni ialah soalan 2 kita akan bubut negatif 1.453 lah sebab kita baca kawasan negatif dia. Eh, boleh ya? Okey, kita pergi kepada soalan 3. So, kita akan baca 0.1795. 0.1795. Okey, kita baca 0.1795. Okey, mana dia? 0.0183. 0.183. 0.0183. 0. Cikgu tak nampak mana. 0.1 83. Sorry, sorry, semula nombor 183. Haa, teacher, sebab dekat dengan 7 tak ada. Yang ada yang bawah dia je. Semula kamu kata kamu ambil nombor 0.0183 dekat baris 2.0 dekat dekat teacher. Awak bagi saya jawapan ke awak bagi nombor yang awak nak baca di dalam tu? Nombor yang nak dibaca. Oh, 0.17. 1795. Oh, silap. Kenapa awak ambil kosong tu? Ha? Saya dah tengok. Oh, okey, okey. Semula. Saya pening juga. Okey, lah. Tak apa, semula. 0.1795. Sampai 1814. Ah, okey, 0.1814. Kalau kita ambil 0.1814, maksudnya kita lebih berapa eh? Kalau kamu nak pakai kalkulator, jangan tekan titik itu. Tekan saja 1814 tolak 1795. Lebih 19. Ada tak 19? Tak ada. Ha. Paling dekat, dekat 18 ataupun 20. Nak mana tu? 18. Okey, 18. Tak kisah, 18 pun boleh, 20 pun boleh. So jawapan kita 0.9 0.917. 0.917. Baik, cikgu catat.
Kerak ke atas dah lupa. Eh, start over. So kita akan tulis sini nilai K kita ialah 0.91. Eh, itu ke? Betul ah, itu jawapan. Saya pun tak ingat. Betul. Betul ah? Betul betul. Ingat kita catat mana. Betul betul. Okay. So untuk soalan jenis ini eh, kalau kita nak semak jawapan, okay, kalau kamu tengok balik nota kita, okay, nota kita kita sebelum ini ada pakai P, ada pakai A, kita tak pakai Q kan? Okay, Q maksudnya ialah bila kamu ambil dia tengah-tengah ini mesti kosong. Eh, tengah-tengah itu mesti kosong. Nombor yang kamu key in ialah nombor ini. Positif negatif tak ada masalah. Dia auto beli, pergi kiri pergi kanan, tapi dia mula dengan kosong. So kalau kamu tengok balik contoh kamu, okay, contoh kamu ada yang mula dengan kosong tak? Salah satu garis ialah kosong tak? Ada. Ada. Iaitu soalan satu dan soalan dua. So soalan satu dan dua saja kamu boleh semak dengan calculator lah. Tapi kelemahan dia kalau kamu semak dengan Q, dia sebenarnya tidak boleh bezakan positif ataupun negatif. Sebab masalahnya dia pergi kiri pun boleh, pergi kanan pun boleh. So cikgu tidak galakkan kamu pakai Q. Okay? Sebab kalau kamu semak dengan Q, sebenarnya dia tidak menolong kita untuk tahu yang kita itu betul-betul-betul ke ataupun kita tertinggal negatif ataupun terlebih negatif. Sebab dia tak dapat bezakan. Okay. So untuk soalan jenis yang ada dua garis punya, cara kita semak paling senang di mana kita tak payah pening apa-apa, kita tak pakai Q, kita tetap pakai P dan A. Okay. Cara kita buat, kita tekan 1 tolak P tolak A. Mari cikgu terangkan eh. Yang ini ialah nombor pada garis kiri. Ini ialah nombor pada garis kanan. Maksudnya untuk soalan pertama ini, untuk soalan pertama ini, cikgu akan masukkan ini kosong. Masukkan ini K kamu, 1.453. Cuba kamu tekan, tidak. Satu tolak, kemudian panggil shift 3. Boleh. Cuba tekan. Maksudnya dalam screen cikgu nanti nampak macam ini. Cikgu nampak macam ini ya. 1 tolak P kurungan kosong. Ha, kali ini mesti tutup kan. Tolak A kurungan nombor ini. Kemudian tutup kurungan. Lepas itu tekan sama dengan. Boleh tak kamu dapat jawapan 0.427? Boleh, aku boleh. Ya, yeah. Okay. Okay. Pelajar perempuan erti tekan. Maksudnya shift 3 kamu akan tekan sekali di sini. Nampak kan? Okay. Contoh kedua kamu tekan. So untuk contoh kedua maksudnya nombor yang kamu masuk sini. Yang kamu masuk sini ialah inilah ya. Negatif 1.453 yang masuk dalam kurungan kedua pula ialah kosong. Okay. Ini ialah jawapan K kamu, negatif 1. Sebab kita akan masuk garis kiri ya. Eh? So negatif 1.453. Yang ini kita masukkan kosong. Susunan tak boleh terbalik. Eh? 1 tolak P sebelah sini, tolak A sebelah sini. Boleh dapat 0.427? Saya dapat 0.5. Ha? 0.5? Cikgu tekan kejap. Ha? 1 tolak P untuk negatif 1.453. Kemudian tolak pula untuk A kosong. Kamu dapat 1 tolak P tolak A. 1. Eh, cikgu ada 2 kurungan. Kejap. Ya,
Ya, dapat dia. Kalau awak awak nampak 4268 lebih, kalau awak penghampiran 427 lah. Tak dapat. Teacher, maknanya contoh yang kedua tu jawapan dia samalah dengan yang contoh satu tadi. Yalah. Bukan-bukan sama. Kita tengok ini. Kita sekarang nak tahu jawapan kita betul ke salah. So masukkan jawapan ini dalam kalkulator, kemudian kita semak. Kalau boleh keluar ini, maksudnya jawapan kita adalah betul. Kalau kamu masukkan jawapan, katakan kamu kamu ambil kata ni, kamu kamu masuk saja. 1 tolak P, 1.453 tolak A kosong. Dia tak dapat jawapan. Awak tak dapat 0.27, awak tak dapat benda lain. Kita sekarang tujuannya nak semak jawapan kita betul ataupun salah. Boleh? Mana-mana lagi tak pasti ke loss. Teacher, kenapa saya dapat 0.5? Kamu tercover satu to screen kamu macam ini ke? Kau nampak lain. Cek balik. Ada salah tekan apa-apa tak? Kau cuba tekan memang ada. Okey aja. Kejap je. Ini tertinggal long. Okey. Cek balik. Okey. Boleh dikira saya salah. Boleh. Salah tekan. Okey, so untuk soalan 3 pun samalah. Kita tahu jawapan kita ialah 0.917. So maksudnya bila kita nak masuk di sini, kita nak masuk di sini, ini cikgu akan masukkan negatif K. So negatif 0.917. Yang ini saya akan masukkan 0.917. Nah, kalau kamu tekan kalkulator, inilah jawapan dia. Ya, teacher, Indah Sofia tak rapat. Yang mana? Yang sebelum. Dan, on mic. Yang mana? Yang kedua tu. Yang mana? Satu, dua, tiga. Mana tu? Yang kedua. Yang kedua, kamu tekan ikut ini, tak dapat? Awak baca apa yang awak tekan? Sorry, awak baca apa yang awak nampak di skrin sebab je dekat. Satu tolak pi kurungan negatif 1453 tutup kurungan tolak 1.453. Halo, halo, satu point. Jawapan kepada point. Ah, patutlah salah. Okey. Okay. Tulisan cikgu tak cantik ya. Okey, okey. Cuba lagi ya. Okey, yang lain ada masalah? Tak ada. Tak ada. Okey. So sekarang balik ke sini ya. So kamu akan dapati ya, kalkulator hitam kamu boleh tolong kamu tapak kepalan kalian di mana kita banyak gunakan P dan R. Cikgu tidak berapa galakkan gunakan Q ya, sebab tak banyak soalan yang melibatkan Q. So cikgu akan galakkan kamu gunakan P dan R. So kamu akan tengok ya, saya sebenarnya boleh gunakan P dan R ini untuk cari kepalan kalian. P waktu saya lorek di sebelah kiri, A bila saya lorek di sebelah kanan. So dengan kata lain, kalau sekarang cikgu tanya satu soalan. Okey. Kalau cikgu tanya satu soalan, apakah kepalan kalian Z? Z sebab nombor piawai ya. Lebih daripada 1.3. Cikgu nak kepalan kalian dia. Okey. So kamu nampak lebih besar
kamu nampak lebih besar, kamu sudah boleh bayangkan. Nanti graf mesti di sebelah kiri ke di sebelah kanan? Sebelah kanan. Di sebelah kanan. So kita tak payah fikir tentang positif negatif ya, sebab bila kita pakai kalkulator, bila kita pakai kalkulator, eh, dia positif ke, dia negatif ke, asalkan di sebelah kiri kita pakai P. Okay? Asalkan dia di sebelah kanan kita pakai A. Dia positif negatif bukan masalahnya. Pakai sifir baru penting. Okay? So bila cikgu tanya, P lebih besar daripada 1.3, maka kamu tahu kamu akan lorek di sebelah kanan sebab lebih besar. So tekan kalkulator pakai P ke pakai A? Pakai R. Ah, so kamu hanya perlu tekan saja dalam kalkulator A, nombor yang dia bagi itu, terus dapat jawapan. Boleh. Kalau soalan tanya apakah kepalan kalian, dengan pakai kalkulator, kita tak payah lakaran graf pun tak apa. Boleh bayang dengan senang. Tapi kalau kamu kata, cikgu saya tak nampak pun, saya perlu lukis, baru aku lukislah. Tapi sebenarnya boleh dengan cepat. Eh? So, dia positif, negatif tak ada masalah. Eh? Maksud saya, kalau sekarang cikgu tanya macam ini, okay? Bagi kita, kita penting ini aja. Lepek besar, lorek sebelah kanan, so saya akan gunakan A. Lepas tu saya masukkan nilai itu saja. Dia negatif-negatif lah saya masukkan. Dia positif-positif saya masukkan. So, kalkulator akan terus bagi jawapan kepada kita. Boleh? Okay. Kalau cikgu tanya, kurang? Maksudnya kita akan lorek di sebelah kiri. So, kalau awak tekan kalkulator, awak akan pilih? P. Ah, masukkan nombor. Kalau dia bagi positif, saya masukkan positif. Okay. So, simple aja. Itu sebenarnya kenapa tadi cikgu ajar lama dengan itu. Sebab pada masa yang sama, cikgu ajar kamu macam mana cari kepalan kalian. Asalkan nampak dia lepek kecil, kita pakai P. Kemudian masukkan nombor yang dia bagi kita, tekan kalkulator, kita terus tapak. Yang kita tapak di sini ini ialah kepalan kalian dia. Dengan yang kita belajar semalam ialah cikgu bagi kepalan kalian. Cikgu tanya apa nombor itu. Hari ini bila kita pakai kalkulator ialah saya nak cari kepalan kalian. So kamu kena bezakan ya, bila nak pakai sifir, bila nak pakai kalkulator. Cari kepalan kalian, pakai kalkulator. Kepalan kalian diberi nak cari nilai, pakai sifir. Ha, jangan campur adukkan nombor tu. Eh? Okay. So lepas tu, tadi kita pun belajar satu ialah kalau ada dua garis punya lah. Okay. So katakan cikgu bagi, tak semestinya bagi kosong pun, cikgu boleh bagi 1.2, ini 3.4. Sangat pasti ini nombor kecil, ini nombor besar eh? Sebab dalam matematik dari nombor kecil ke nombor besar. Okay? So kalau ini macam saya nak tekan, tadi cikgu ada ajar, siapa ingat lagi? Satu. Satu tolak P. Tolak P. A. Tolak A. Yang masuk P ialah sebelah kiri. Nah, sebelah kiri punya iaitu 1.2 lah. Yang ini 3.4. So tekan kalkulator terus dapat jawapan. Dan kamu akan dapati untuk tajuk ini, untuk ini ya, cari kepalan kalian. Jawapan awak mesti satu nombor di antara 0 sampai 1. Sebab kepalan kalian paling kecil 0, paling besar 1. Tak mungkin lebih, tak mungkin kurang. Tak mungkin keluar negatif. Keluar negatif ada benda awak salah. Sebab kepalan kalian tidak mungkin negatif. Dia paling kecil 0. Paling besar 1. So kalau soalan ini tanya apakah kepalan kalian, kamu tekan-tekan keluar. 4.2. Cikgu tak payah tengok pun tahu salah. Okay, eh? Satu lagi ialah jawapan ini mungkin nilai dia sangat kecil. Kalau nilai sangat kecil, kamu ingat dia 4 angka pererti. Sebab apakah kalkulator untuk cari kepalan kalian kan? Jawapan kamu 4 angka pererti. Eh? Bukan lagi yang kita cakap sebelum ini dua tempat perpuluhan. Sebab jawapan untuk kepalan kalian bila ditulis dalam nombor perpuluhan, semua nombor kecil. Semua 0 poin lebihnya. Bila nombor kecil,
Okay, stempel SPN 4 angka pererti. Jangan lupa. Okay. So, latihan untuk hari ini ialah kamu buat soalan ini. Soalan 1 dan 2. Di mana kejap aja. Okay. Duduk pakai calculator ni. Nak pakai P ke nak pakai R? Ke, ataupun kena pakai 1 tolak PR. Okay. Kita cepat sikit ya. Sebab masa kita start over sikit. Soalan 1A, P ke R? R. R. 2? R. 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 C? P. D? R. P. Ingat ya. Kita kena tengok ini saja. Jangan menentukan dia positif ataupun negatif ya. Okay. Okay. E? P. Tolak P untuk ini, A untuk ini. Okay. Satu tolak P, tolak A untuk ini. Senang saja. Tak payah pentingkan dia positif ke dia negatif. Itu saja kerja kita. Jelas? Jelas. Okay. So latihan untuk hari ini adalah soalan 1 dan 2. Dan ada Google Quiz juga untuk hari ini. Eh. Kamu tak selalu buat Google Quiz, cikgu. Walaupun cikgu punya soalan Google Quiz tak susah, tapi cikgu sebenarnya nak pastikan kamu menguasai apa yang cikgu ajar. Eh? So kalau kamu buat soalan saya tak dapat jawapan, kamu cek balik sendiri salah di mana. Eh? Kalau tahu sendiri salah mana boleh redo lah. Kalau tak nak redo pun tak apalah. Tapi jangan biarkan sebab Google Quiz cikgu hanya uji konsep asas sahaja. Eh? So tapi tunggu kejap, tunggu saya habis semua kelas dulu eh. So latihan hari ini soalan 1 dan 2. Okey. Itu saja untuk kelas hari ini. Kita sambung balik besok eh pukul 2. Okey, bye. Cikgu tak tunggu kamu eh, cikgu leave cepat sebab okey, okay, bye. Eh? Cikgu nak pakai calculator putih sudah. Okey, bye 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 bye. Bye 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 bye.